Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa li azwajihi wa li ashabihi wa li masyayikhina wa li masyayikhil kiram sya'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya menjawab salam daripada yang menonton. Semoga ada manfaat dengan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina Muhammadan al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillah wa ifdalih. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Bishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Alhamdulillah, puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang tidak putus-putus Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, nikmat kehidupan dari hari berganti hari. Allah Subhanahu wa taala memberikan kita peluang di dalam kehidupan ini, dan dengan nikmat kesihatan yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita, kemudian nikmat masa lapang yang sebelum ini kita ada tengok dua nikmat yang sering disia-siakan oleh sering diambil mudah sambil lewa oleh kita, iaitu nikmat kesihatan, nikmat masa lapang. Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita, maka seharusnya kita bersyukur, sewajibnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan tanda syukur kita itu adalah dengan mengisi ruang kehidupan ini dengan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah, pada malam ini kita akan tengok, kita akan teruskan meniti satu persatu hadis setiap minggu sebagai pengajaran. Kita mengambil sebagai pengajaran, sebagai peringatan kepada kita bersama. Asalnya buku ini pun kita boleh baca, tapi sebagai peringatan kita bersama, sebagai kita punya renungan kita bersama, kita jadikan secara berjadual mingguan untuk kita sama-sama melihat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis-hadis yang pernah diucapkan oleh bibir mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai bekalan kepada kita, sebagai penghayatan ataupun teguran di dalam kehidupan kita ini, di dalam setiap minggu yang berlalu itu, dengan nikmat kehidupan yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Dengan peringatan-peringatan ini kita jadikan sebagai panduan di dalam kehidupan kita. Agak nampak lari, kita betulkan, kita luruskan, kan? Agak nampak berada di dalam keadaan dah betul dah, perlu kita muhasabah lagi, melihat segala amalan kita, di mana ada kekurangan kita baiki, di mana ada ruang-ruang yang akan merosakkan amalan kita, maka kita luruskan dengan mengikhlaskan amalan yang kita lakukan. Moga-moga dengan usaha kita memberi perhatian terhadap hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini menjadi teguran
mingguan kepada kita, selain daripada bacaan-bacaan kita secara peribadi, bacaan-bacaan dan kuliah-kuliah ataupun tazkirah-tazkirah yang kita ikuti. Semuanya itu bertujuan adalah untuk memberi peringatan kepada kita. Gitulah tradisi sahabat Nabi SAW ridwanullah alaihim ajma'in. Kadang mereka duduk bersama dengan sahabat-sahabat yang lain, hayya bina, kan, ijlis bina nu'min sa'ah, mari kita duduk seketika, kita suburkan iman kita, berpesan-pesan terhadap apa yang pernah Nabi SAW pesan kepada kita sebagai panduan di dalam kehidupan kita. Baik, hari ini kita masuk hadis yang ke-29. Alhamdulillah, hadis yang diletakkan tajuk oleh penyusun, iaitu beramallah sebelum terlambat. وبسند المتصل إلى الإمام الترمذي وبه قال عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بادروا بالأعمال سبعا هل تنتظرون إلا فقرا منسيا أو غنى مطغيا أو مرضا مفسدا أو هرما منفدا أو موتا مجهزا أو الدجال فالشر غائب ينتظر أو الساعة فالساعة أدهى وأمر رواه الترمذي وقال حديث حسن أو كما قال. Hadis yang mana artinya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bersegeralah kamu melakukan amalan sebelum menemui 7 perkara. Kamu sebenarnya tidak menanti melainkan tibanya. Kemiskinan yang melalaikan. Itu yang pertama, kemiskinan yang melalaikan. Yang kedua, atau kekayaan yang menyebabkan kezaliman. Yang ketiga, atau sakit yang merosakkan badan. Atau usia tua yang menggagapkan percakapan, atau kematian yang melenyapkan segala sesuatu, atau tibanya Dajjal, maka ia adalah sejahat-jahat makhluk ghaib yang dia nantikan. Dan yang ketujuh, atau tibanya hari kiamat, maka hari kiamat itu adalah lebih dahsyat dan lebih pahit lagi. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Hadis ini diriwayatkan oleh sahabat mulia baginda Nabi SAW yang kita selalu tengok berkenaan sedikit berkenaan dengan kehidupannya, iaitu Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis daripada baginda Nabi SAW, meriwayatkan sekitar 5,300 lebih kurang hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dawsi, namanya Abdul Syams, kemudian ditukarkan oleh baginda Nabi SAW dengan Abdurrahman, seorang yang melazimi kehidupan Nabi SAW dan berusaha mengambil manfaat sebanyak mungkin kesempatan yang ada untuk kesempatan bersuhbah dengan Nabi SAW itu digunakan kesempatan sebaik mungkin, meskipun terpaksa meninggalkan kehidupan dunia, duduk di sisi Nabi SAW sebagai ahli suffah dan mengambil suatu khazanah ilmu yang cukup banyak daripada baginda Nabi SAW, dan hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah setiap hari berkumandang di dunia ini sampai ke hari ini. Allah Subhanahu wa taala ganjarkan kepada sahabat-sahabat Nabi SAW dengan usaha dan kegigihan mereka, sehingga pada hari ini kita dapat mengambil manfaat mendengar kalam mulia Nabi SAW. Apa kata Nabi SAW?
Kata Nabi, badiru bil a'mali sab'an. Badiru bil a'mali sab'an. Bersegeralah melakukan amalan sebelum menemui 7 perkara ni. Bil a'mali sab'an. Hal tantaziruna illa faqran. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kamu sebenarnya tidak menanti melainkan tibanya. Yang kita perlu bersegera ni dengan 7 perkara yang kita akan lalui. Kita akan lalui sama ada dekat, sama ada benda itu dekat ataupun jauh, wallahu a'lam. Itu di sisi Allah Subhanahu wa taala, tapi pasti kita akan bertemu dengan 7 perkara ini di dalam kehidupan kita. Apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Yang pertama, kemiskinan yang melalaikan. Kemiskinan yang melalaikan. Atau kekayaan yang menyebabkan kezaliman. Kekayaan yang menyebabkan kezaliman. Yang ketiga, atau sakit yang merosakkan badan. Sakit yang merosakkan badan. Kemudian tua, usia tua yang nak cakap pun susah, kan? Ataupun cakap pun satu perkara yang bukan daripada akal kita. Sampai satu ketika umur manusia ini sampai ke tahap itu. Dan yang seterusnya, kematian yang menyelenyapkan segala sesuatu. Yang keenam, tibanya Dajjal, maka ia adalah sejahat-jahat makhluk ghaib yang dinantikan. Ataupun tibanya hari kiamat, maka hari kiamat itu adalah lebih dahsyat dan lebih pahit lagi. Apa yang dihuraikan oleh Tuan Guru Syekh Ahmad Fahmi Zamzam, penyusun bagi buku ini, katanya hadis ini menggalakkan kita supaya bersegera untuk melakukan amal ibadah sebelum terlambat. Di dalam hadis yang lain, Nabi SAW pesan kepada kita, irtanim khamsana qabla khamsin. Kamu rebutlah, kena rebut 5 perkara ni sebelum datang 5 perkara ni. Antara ni banyak yang lalu dengan hadis ini sama, kan? Irtanim khamsana qabla khamsin. Kamu rebutlah 5 perkara sebelum datang kepada kamu 5 perkara. Yang pertama apa? Syababaka qabla haramik. Waktu muda kita ni, waktu muda sebelum datangnya waktu tua. Ini di dalam hadis ini sebut apa? Kita badiru bil a'mal sab'an, salah satunya haraman munfizan. Waktu tua nanti yang akan menggagapkan kita, yang akan menyebabkan keuzuran-keuzuran yang datang daripada tubuh badan kita, kesihatan kita, yang menyebabkan waktu susahnya untuk kita beramal, melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di usia muda ini kita rebutlah nikmat tubuh badan yang sihat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Kita gunakan sebaik mungkin dalam melakukan amal ibadah ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa taala sebaik mungkin. Syababaka qabla haramik, Nabi pesan. Kemudian apa lagi yang dipesan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Faraghaka qabla syughlik. Maksud waktu kita lapang sebelum datang kesempitan waktu, kesibukan di dalam kehidupan kita ini. Kemudian apa lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada kita? Nabi pesan kepada kita, sihataka qabla saqamik. Kesihatan kamu sebelum datang waktu sakit. Kesihatan kamu sebelum datang waktu sakit. Kemudian Nabi SAW pesan lagi, ghinaka qabla faqrik. Ghinaka qabla faqrik. Kaya kamu sebelum datang kemiskinan. Kemudian hayataka qabla mautik. Kehidupan, nikmat hidup kamu ini sebelum dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis ini disebutkan mautan mujhizan. Maksudnya
kematian yang melenyapkan segala sesuatu. Di dalam hadis sebelum ini pun kita ada melihat apabila mati seseorang itu yang mengikut dia, kan, yatba'ul mayyit salasah, akan mengikut seseorang jenazah itu 3 perkara ke kubur. Yang pertama apa? Maluhu wa ahluhu, maluhu wa ahluhu wa amaluhu, akan ikut dia harta dia, kemudian ahli keluarga dia dan amal dia. Tetapi yang akan kekal bersama dia nanti di kubur itu satu perkara saja, amal. Yang lain semua itu akan lenyap. Ahli keluarga dia, kemudian harta dia. Hartanya akan dibahagi-bahagikan kepada orang yang hidup. Harta yang dikumpulkan saban hari bekerja, mencari kekayaan yang pada andaian kita akan gunakan di waktu tua, tetapi ketika harta itu mencukupi, malah lebih, tetapi Allah Subhanahu wa taala menjemput kita, maka harta tersebut akan dibahagi-bahagikan oleh orang yang hidup. Tak ada. Yang hanya kita bawa nanti di dalam kehidupan kita adalah amal kita. Sebab itu yang dikaitkan dengan apa? Dengan ghinaka qabla faqrik. Maksudnya kecukupan kita, kekayaan kita perlu tahu bahawa benda itu perlu kita kekalkan. Macam mana kita nak kekalkan? Adalah dengan menginfakkan, bersedekah, berzakat, membantu orang. Maka itulah yang kekal bersama kita di kubur nanti. Kita nampak macam lenyap bila mana kita bagi dekat orang, bila mana kita infakkan kepada orang lain, kita nampak macam lenyap. Tetapi ketahuilah, apabila ia dilakukan dengan keikhlasan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, itulah yang akan menemani kita di kubur nanti. Adapun yang kita nampak, yang kita kumpulkan ribuan, ratusan ribu, jutaan, itu belum tentu lagi kita dapat gunakan. Malah menjadi rebutan ataupun pembahagian melalui faraid kepada ahli-ahli yang hidup. Ahli keluarga kita pun sedih dengan kematian kita, umpamanya. Sedih itu akan berlangsung hanya beberapa ketika. Selepas itu masing-masing membawa kehidupan masing-masing, dan tinggallah kita nanti seorang diri di dalam kubur yang sempit itu. Itu mautan mujhizan, kematian yang melenyapkan. Alhaakumut takasur. Di dalam ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala pesan kepada kita, alhaakumut takasur, memperbanyak-banyakkan kamu, menghimpunkan harta benda ini telah melalaikan kamu. Sampai bila? Sehingga zurtumul maqabir, sehingga kamu masuk kubur. Kita nampak kehidupan ini seolah-olah panjang. Kita tengok usia kita muda, kita nampak kehidupan ini panjang, banyak kita nak kumpulkan, tetapi ketentuan Allah Subhanahu wa taala itu kita pun tidak tahu. Antara perkara sam'iyat, perkara kematian ini, dan alam barzakh, dan kebangkitan pada hari kiamat, itu perkara sam'iyat yang kita imani. Kita sebagai seorang mukmin, sebagai seorang Islam, kita tahu bahawa kita akan lalui. Yang paling dekat dengan kita ialah kematian. Kematian itu adalah kiamat bagi setiap individu. Apabila berlakunya kematian kepada seseorang, maka bermulanya kiamat kecil bagi orang itu. Dan kematian ini disebutkan di dalam surah Al-Jumu'ah sebagai contoh ataupun sebagai renungan kita bersama. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Qul, katakanlah, qul innal mauta, sesungguhnya kematian itu, tafirruna minhu, yang kamu lari daripadanya. Semua orang tak suka kematian ini yang datang, sebab tak bersedia dengan amal yang kita lakukan. Kita saja tahu
banyak mana yang kita buat, banyak mana kita bersedia, banyak mana dosa-dosa yang kita sendiri tahu. Kenapa kita lari daripadanya? Seolah-olah kita nak lari tetapi kita tak boleh lari. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ketahuilah bahawa satu hari nanti kamu akan tetap berjumpa dengan kematian ini. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Kemudian kamu akan dikembalikan kepada kehidupan yang sebenar, iaitu kehidupan alam barzakh dan hari kiamat. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, dan akan dimaklumkan, akan dikabarkan kepada kamu apa yang telah kamu lakukan di dunia ini. Itu yang perlu kita renung bersama, tentang kematian yang setiap hari kita melalui Facebook, melalui WhatsApp dan melalui orang di sekeliling kita, kematian itu diperingatkan kepada kita. Kalau betul-betul kita merenung dengan melihat apa yang berlaku terhadap teman-teman kita, terhadap saudara-saudara kita yang dekat maupun jauh, kawan-kawan sekerja dengan kita yang hari ini kita berbual dengan mereka, dan tiba-tiba disampaikan kepada kita berita bahawa orang ini meninggal. Maka itulah peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala yang cukup memberi kesan kepada kita, sepatutnya memberi kesan kepada kita. Mautan mujhizan, maksud kehidupan yang akan melenyapkan segala sesuatu. Di antara 7 benda yang akan kita jumpa, yang kita kena bersegera melakukan kebaikan-kebaikan, ketaatan-ketaatan sebelum datang 7 benda ini, antara dia adalah mautan mujhizan, kehidupan yang membinasakan kita. Kemudian Dajjal, kan? Dajjal, fitnah Dajjal yang kita minta setiap kali akhir sebelum kita memberi salam, pada tahiyat akhir sebelum kita memberi salam, maka dianjurkan, disunatkan kita membaca doa apa? Allahumma inni a'udzubika min azabin nar. Ya Allah, jauhkan aku daripada azab api neraka. Wa min azabil qabr, daripada azab kubur. Wa min azabil qabr. Wa min fitnatil masih ad-dajjal, dan kita minta berlindung daripada Allah Subhanahu wa taala daripada fitnah Dajjal. Ma min nabiyyin minkum ma min nabiyyin. Nabi kata di dalam sebuah hadis, tidak ada setiap nabi melainkan dia akan berpesan kepada orang di sekeliling dia. Dia akan pesan apa? Pesan tentang hati-hati terhadap fitnah Dajjal. Tetapi fitnah Dajjal itu yang dipesan oleh para nabi alaihimussalatu wassalam, maka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai umat yang terakhir, maka kitalah yang akan berhadapan dengan fitnah Dajjal yang kita sampaikan hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan fitnah Dajjal. Maka kita kena bersedia sebelum kita bertemu dengan hari-hari yang dijanjikan, yang telah disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kita perlu imani bahawa dalam kehidupan kita ni, yang disebut di dalam Al-Quran tadi, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kamu akan dimaklumkan, dikabarkan kepada kamu terhadap apa yang telah kamu kerjakan. Maksudnya hujung jatuh kita nanti, kita akan bertemu dengan apa? Dengan hari kiamat. Hari kiamat. Fasa'atu adha wa amar, di dalam hadis ini sebut. Hari itu adalah hari yang dahsyat, hari yang cukup dahsyat, yang sangat pahit, sangat pahit. Maka benda ini perkara sam'iyat, perkara yang kita imani, yang disampaikan kepada kita, dan sudah tentu i'tikad kita, percaya kita akan berhadapan dengan hari-hari tersebut. Dan bagaimana persediaan kita untuk bertemu dengan hari-hari
yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala ini adalah dengan mengatur kehidupan kita ini kembali kepada Allah Subhanahu wa taala di dunia lagi. Seawal kita bangun tidur pagi itu kita dah pesan terhadap diri kita. Terhadap diri kita, jangan fikir orang lain lagi dulu. Fikir diri kita. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah Subhanahu wa taala sebut qu anfusakum. Jaga diri kamu lagi dulu. Jaga diri kamu dulu. Sebab tu di dalam ketaatan, hadis yang minggu lepas kita tengok, satu kaedah fiqh menyebutkan al-isaru bil qurbi makruh wa fi ghairiha mahbub. Mengutamakan diri, mengutamakan orang lain, mendahulukan orang lain daripada melakukan ketaatan. Seperti minggu lepas kita tengok saf awal, kita minta antara orang dengan kita, siapa nak rebut saf di depan itu, maka hukumnya makruh kita mendahulukan orang lain. Kitalah sepatutnya ke depan. Dan kiaslah terhadap kerja buat ketaatan, maka yang perlu ingat sebelum orang lain ingat adalah diri kita sendiri. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Kemudian baru kita pesan orang lain. Seawal bangun pagi kita tidur, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Kita renung bahawa aku ni masih hidup, nyawa Allah Subhanahu wa taala bagi, kesempatan bagi peluang, ke seharian penuh itu kita mulakan dengan memperingat diri kita. Kemudian pagi, petang itu dilalui dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kehidupan itu diisi dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Paling malas adalah menggerakkan lidah kita ini memuji Allah Subhanahu wa taala, zikir. La yazalu lisanuka ratban min dzikrillah. Jangan kamu berhenti berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab tu dalam kehidupan kita ni, kita yang ni tak selalunya memang akan bersama dengan kita. Kalau handset tak ada dalam dalam kehidupan kita ni, kita akan sedikit terganggu sebab kebersamaan kita. Jadi kita fikirkan satu alat juga yang akan mengingatkan kita tentang zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Antaranya apa? Antaranya tasbih. Tasbih biji ke, tasbih digital ke, masing-masing perlu ada perancangan yang khusus untuk diri dia. Selain handset, tasbih tu sebagai modal kita yang mengingatkan kita untuk aku tengok tasbih ni teringat tak zikir lagi. Maka kita akan isi kehidupan kita itu dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang nampak urusan itu urusan keduniaan, tetapi kalau kita ada pada diri kita itu tasbih, kita akan isi sambil kita tunggu urusan di jabatan, di JPJ ke, di jabatan pendaftaran ke, di bengkel kereta ke, maka kita isi. Nampak kita lakukan urusan keduniaan, tetapi dengan modal lidah dan ingatan kita itu, kita gunakan untuk nampak urusan dunia itu, di dalamnya itu ada zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu di dalam surah Jumaah juga Allah Subhanahu wa taala pesan kepada kita, idza qudiyatis salah fantashiru fil ard. Apabila kamu selesai solat Jumaat itu, maka kamu bertebaralah mencari rezeki Allah Subhanahu wa taala. Tetapi selepas itu turut dipesan kepada kita, wadhkurullaha katsiran. Tapi kamu kena ingat di dalam kehidupan ini, walaupun kamu cari rezeki Allah Subhanahu wa taala, teruskan wadhkurullaha katsiran. Ingat Allah Subhanahu wa taala sebanyak-banyaknya. Itulah antaranya adalah inisiatif kita sendiri di dalam kehidupan kita. Antaranya diri kita itu ditemani, poket kita itu ada tasbihnya, ataupun di jari kita itu ada tasbih digitalnya. Untuk apa? Untuk kita isi
kehidupan kita, ingatan kita ini terus menerus kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita nak bangun malam, kita mungkin tak mampu. Malam kita habiskan dengan tidur. Kan kita kadang nak lakukan solat duha pun kita terlepas. Solat jamaah apatah lagi kita terlepas. Jadi apa kita nak bawa kepada Allah Subhanahu wa taala? Yang paling dekat dengan kita adalah kematian. Kita bimbang nanti di akhirat kelak kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, ataupun yang paling dekat di alam barzakh itu, tak ada apa yang kita bawa sebagai teman kita di kubur. Itulah di dalam kehidupan kita ini selalu kita pesan. Yang perlu kita pesan bukan orang lain. Yang pertama kita nak kena pesan adalah diri kita sendiri. Kita akan bertemu dengan 7 perkara ini. Yang pertama apa? Yang pertama yang disebutkan, kemiskinan yang akan melalaikan kita. Dahlah miskin, kemudian lupa Allah Subhanahu wa taala. Nak cari kita miskin, tetapi miskin kemudian tak solat pula. Kan? Sepatutnya orang yang disempitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kekurangan, itulah akan bersegera lari kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaedahnya begitu. Tetapi kalau diuji dengan kesempitan, bertambah jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, itu bersalahan dengan kaedah kehidupan kita sebagai seorang mukmin. Ghinan mudghiyan, kaya yang menyebabkan kita berlaku zalim kepada orang. Kita mencari harta-harta melalui jalan-jalan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang melibatkan kita menzalimi orang lain. Buat apa? Menyalahi kaedah kehidupan seorang mukmin. Kemudian disebutkan lagi sakit, kan? Sihat kita sebelum diuji dengan kesakitan yang merosakkan badan yang akan menemui diri kita ini, maka sebelum itu kita bersedia dengan amal ketaatan sebaik mungkin kepada Allah Subhanahu wa taala. Tua yang menggagapkan kita, tua yang menyebabkan badan kita lemah, kan? Kemudian akal kita tidak seperti waktu muda, dan seterusnya kematian yang melejapkan segala sesuatu, dan seterusnya dajjal yang merupakan sejahat-jahat makhluk, dan akhir sekali kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Dan hari kiamat itu adalah lebih dahsyat, yang tidak terbayang di dalam akal fikiran kita. Kita hanya baca melalui Al-Quran, kemudian daripada hadis-hadis yang disampaikan, tetapi realiti padang mahsyar dan kebangkitan itu disebutkan juga di dalam hadis. Itulah kehidupan yang dahsyat, yang masing-masing nanti akan memikirkan diri dia sahaja, ahli keluarga, mak ayah, semua masing-masing nafsi-nafsi, berdasarkan amal ketaatan yang kita bina di dalam kehidupan kita di dunia ini. Moga-moga sedikit pesanan daripada hadis yang kita renung bersama pada malam ini memberi manfaat di dalam kehidupan kita, dalam meluruskan cara hidup kita sebagai seorang mukmin, sebagai seorang muslim. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, dan sebaliknya itu daripada kelemahan saya sendiri. Ampun maaf kekurangan. Terima kasih atas perhatian. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.